parade is ready for you. The parade square is ready for you. Are you ready? Yes, sir! The parents are there, ready for you. Are you ready? Yes, sir! It's time to stop crying, start smiling, and enjoy the parade. Are you ready? Yes, sir! How's your morale? Very good, sir! How's your morale? Very good, sir! How's your morale? Outstanding, sir! Let's together give Brace Parade that each and everyone who attend will remember. The Intake 20 Sovereign Spread are the best one so far. And now, look at you now. You're wearing a black ceremonial dress, which indicates that you have completed the journey in OCS. Don't forget who is behind the success. That is Allah Subhanahu Wa Taala. As quoted by its ayat, and my success can only come from Allah. In Him I trust, and unto Him I return. Pegawai-pegawai kadet pengambilan ke-20 sekalian, kamu datang dengan jiwa yang kosong tentang nilai ketenteraan. Semangat kamu kosong dengan semangat perjuangan dan keperwiraan. Di sini, kamu mengenal apa itu tentera, undang-undang, disiplin serta semangat keperwiraan. Sebentar lagi, kamu akan bergelar sebagai tentera terlatih selaku pemimpin-pemimpin yang menjadi tonggak keamanan negara tercinta ini. Barisan prajurit, parade komander, ASM dan sekalian yang membantu menjayakan upacara ini, hadapi persembahan ini dengan penuh pengharapan pemeliharaan daripada Allah. Semoga semuanya berjalan seperti yang direncanakan. Amin. Masuklah ke medan perbarisan ini dengan semangat yang tinggi, melangkah dengan laungan takbir membesarkan Allah. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Keberangkatan ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairiwaddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Lost the sun above my head, lost myself in things I said, and why is all you've ever seen? To me, and you are now, God, and forgive.
Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana mengizinkan kita dapat sama-sama untuk menyaksikan upacara Sovereign's Parade pengambilan ke-20 Sekolah Pegawai Kadet Akademi Pertahanan Angkatan Bersenjata di Rajapura. Tahniah dan syabas kepada 81 orang pegawai kadet yang telah berjaya menamatkan latihan mereka serta sekaligus mempamerkan penampilan yang kemas dan bersemangat di perbarisan sebentar tadi. Anugerah Sword of Honor 54091 Pegawai Kedat Awangku Muhammad Kamarus Salihin bin Pengiran Muhammad Saifuddin. Anugerah Terbaik Akademik 22117 Pegawai Kedat Laut Nur Harzelah alias Nur Fazelah binti Yaakob. Anugerah Terbaik Kemahiran Tentera 22138 Pegawai Kedat Udara Dayangku Rabiatul Adawiyah alias Dayangku Sarimah binti Pengiran Razwan. Anugerah Terbaik Ketahanan Jasmani 54069 Pegawai Kadet Abed Zulfadli bin Haji Abdul Hamid. Setelah menamatkan latihan selama setahun dan kini bersedia pula untuk memikul tanggungjawab sebagai pegawai atau pemimpin muda di Angkatan Bersenjata di Rajapura. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, selawat dan salam ke atas junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka beta kurniakan tauliah sebagai pegawai angkatan bersenjata di Raja Brunei kepada 81 pegawai pengambilan ke-20. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.